Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah anda bersama dengan saya Imi Sofi Ahmad dalam Waalaikumsalam. Para penonton, sebelum kita melelapkan mata, cantik untuk kita menilai kembali apa yang telah kita lakukan pada hari ini untuk kita muhasabah adakah kita berkasih sayang dengan sanak saudara kerana Allah Subhanahu taala adakah kita kunjung mengunjungi sanak saudara kerana Allah Subhanahu taala ataupun barangkali ada sesuatu yang tersirat dan tersurat kita ubah kembali kita koreksi kembali untuk mengharapkan redha Allah Subhanahu taala. Para penonton malam ini sebelum kita melelapkan mata, sebelum kita beradu, jom sama-sama kita nak bawakan satu surah untuk kita muhasabah diri daripada surah Asy-Syarh ataupun surah Al-Insyirah yang bermaksud kelapangan. Jom sama-sama kita tengok surah Al-Insyirah. A'udzu <Susuruh> rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم، نعم بو معسول. Bukankah kami telah melapangkan dadamu Muhammad dan kami juga telah menurunkan bebanmu daripadamu yang memberatkan belakangmu dan kami tinggikan bagimu sebutan namamu. Maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan sekali lagi ditegaskan sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan maka bila engkau telah selesai sesuatu urusan tetaplah bekerja keras untuk sesuatu urusan yang lain dan hanya kepada Tuhanmu engkau berharap para penonton membaca surah alam Al nasrah ni Uh, seolah-olah memberikan kepada kita satu ketenangan, satu kelapangan. Seolah-olah menjadikan kita satu perjanjian di atas apa yang telah kita usahakan pada hari ini. Membaca surah ini sesuai dengan namanya memberi kelapangan hati. Jadi alhamdulillah hari ini bersama dengan kita Al Fadillah Uzah Muzayyanah ha Abdullah untuk bersama-sama dengan kita dalam kita nak men, uh, dalam kita nak menelusuri pasti ada jalan keluar. Assalamualaikum ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ustazah. Hari ini kita mengambil surah Asy-Syarh untuk kita renung, untuk kita bawa benarlah ustazah. Healing motivasi yang terbaik pastinya daripada Al-Quran dan Sunnah. Mungkin pada kita kita rasa bila kita baca surah al nashrah ni yang mendekatkan kita. Mungkin barangkali kita ada ragu-ragu untuk kita, eh bolehkah aku ni? Adakah kesenangan untuk aku? Adakah kemudahan untuk aku pada saat seseorang itu rasa jauh dengan Allah. Allah janji inna ma'al usri yusra. Jadi ustazah, mungkin ada yang telah rasa ditinggalkan barangkali dalam surah asy-syarh ini Allah memberi kelapangan hati untuk kita kembali kepadanya. Bagaimana nak capai? apa baik-baik yang telah Allah turunkan, ayat-ayat yang Allah turunkan dalam asy syarah ini. Yang kadang-kadang kita jadi perasaan kita ini berbolak-balik sekejap kita rasa nak gelak sekejap kita rasa tiba-tiba je nak menangis. Kerana apa? Bila Amy bacakan surat syarah tadi, kemudian baca terjemahannya. Alangkah indahnya setiap kali kita mengaji kita memberi sedikit masa untuk mengkaji isinya. Sebab pada masa Amy membaca terjemahan tadi buatkan Ustazah berfikir, Subhanallah kalau semua orang faham benda yang sama pasti indah. Pasti tenang, pasti lapang dengan kekalutan pelbagai ujian yang Allah berikan sekarang ni untuk kehidupan kita, persiapan kematian kita semua dalam keadaan yang menakutkan. Adakah kita sungguh-sungguh dah buat persiapan seandainya mati itu tiba-tiba contoh kita nak tidur sekejap lagi ni adalah mati sementara. Siapa yang boleh jamin kepada kita confirm pagi esok kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu SWT. Tetapi bayangkan pujukan Allah kepada kita setiap hambanya bermodel uh, bermodelkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kalau kita kata kita diuji tak ada hamba yang paling besar ujiannya kecuali kecuali golongan para rasul ulul azmi khususnya termasuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam alam nasrah laka sadrak kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berikan kelapangan jiwa kemudian daripada apa segala pikulan bebanan-bebanan makna dialah pemimpin dialah ayah dialah <coughs> bukan wanita nabi ni tetapi dia boleh ajarkan kita orang perempuan untuk menjadi hamba yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala sebab semua ujian yang akan berakhir berkait dengan apa yang Amy bacakan ulang dua kali dalam ayat surah ini itulah dia inna ma'al usri yusra. Jadi hari ini tanya tepuk dada, tanya keimanan kita, ilmu sedikit yang kita ada ni baca Quran ini sahabat-sahabat rahmat Allah kadang-kadang tak ada rasa healing, tak ada rasa menyembuhkan jiwa kita sendiri. Jadi sebenarnya perbaiki diri kita sebelum kita bercakap tentang luaran kita, tentang orang lain yang di luar kerana kita nak sebutkan sahabat-sahabat dirahmati Allah. Bila kita faham isi Al-Quran, insya Allah jiwa kita akan faham Allah menyiapkan segala-gala kesenangan itu setelah kita reda melalui segala kepayahan kesukaran yang juga Allah hantarkan kepada kita. Wallahu'alam. Wallahu'alam. Berperuntun, muqaddimah dalam wa'alaikumsalam, muhasabah ...sabah kita kita rasa sangat cantik dan bila kita bawa kita masuk kepada ayat yang seterusnya wa wada'na 'ankawizrak dan kami juga telah menurunkan bebanmu daripadamu yang dimasukkan bebanmu daripada munilah kesusahan-kesusahan yang ditanggung Nabi Muhammad SAW dalam menyampaikan risalah dan kita pun ada beban kita yang tak tertanggung para penonton kita nak kupasan lanjut kita berehat seketika kembali selepas ini Wahai sekalian orang-orang yang beriman mintalah pertolongan untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Tuhan dengan sabar dan dengan mengerjakan sembahyang kerana sesungguhnya Allah menyertai menolong orang-orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 153. Alhamdulillah para penonton bila kita lihat kepada ayat yang kedua daripada surah Asy-Syarh ini sebenarnya kadang, kadang kita fikir banyak sebenarnya kesulitan yang kita terpaksa tanggung beban yang barangkali kita tidak tertanggung tapi apa pun kita ucapkanlah alhamdulillah di setiap apa yang Allah berikan kepada kita sama ada kemudahan ataupun kesusahan sejarah secara peribadinya saya sebenarnya ada kisah peribadi kenapa saya menamakan anak saya yang pertama adalah Insyirah. Hmm. Kerana ketika nak melahirkan Insyirah ni saya ada komplikasi. Maknanya saya tak uh, leaking lepas tu susah nak melahirkan after 24 jam pun Insyirah ni hmm. dah ada apa progress dia poor progress dan sebagainya dan harus di um, uh, di apa operasi di operasi di, di masuk pembedahan dan sebagainya dan dah keluar tu kami menamakan insyirah semoga dengan apa yang berlaku ini melapangkan dada kita untuk kita terima dengan baik segala cubaan dukaan dan sebagainya kita rasa kita tak tertanggung dengan masalah kita bila kita tengok ayat kedua Allah Allah turunkan kepada Rasulullah SAW bayangkan orang kata kahin Orang kata sahir, orang kata majnun kepada Rasulullah SAW. Dan Allah berikan ayat ini untuk memujuk Rasulullah SAW. Betapa banyaknya dugaan ketika Rasulullah ingin berdakwah, apa sangatlah dugaan kita. Namun Zaza, dugaan tetaplah dugaan. Bagaimana untuk kita menjadikan ayat kedua ini sebagai pegangan untuk kita terus taat kepada Allah SWT dan setia di jalan ini. Dan uh, komen kepada apa yang Amy cerita uh, hal peribadi tadi ialah walaupun semua ibu pun akan merasakan perkara sama tapi anak sulung tu kan ni hmm. masya-Allah jadi sudah pastilah pertama kali Allah nak beri amanah yang begitu besar kan kita rasa kita macam tak mampu tapi akhirnya besar dah pula anak Amy insya-Allah sihat bakal murabbiah ummah tu amin jadi bila berdepan dengan mereka yang ...benar-benar bekerja tengah hari mereka cari pula ilmu kan balik nanti masya-Allah mereka akan menyiapkan juadah berbuka puasa semua Usazah kami kan minimum tak sempatlah nak masak sekian-sekian kan kadang-kadang sayu hati saya jadi dah berapa tahun dah ada yang ustazah sembang hari tu kak kerja bank ni pencen sama macam orang lain umur 60 yalah ustazah dia kata kan dia maksud usah, sungguh beban tapi bayangkan setiap tahun dan akhirnya mereka boleh melalui... itu benda yang memang wajib ke atas kita jadi Teringat Zaza bila kita baca tafsir Al-Azhar tentang surah ini, sahabat Nabi berlari-lari berlumba kepada Nabi bila dapat satu-satu ujian musibah. Ya Rasulullah, aku dapat ujian, aku dapat musibah. Ibarat kalau kita, eh kau ni dah kenapa? Dapat ujian ke? Dapat gembira? Pasal apa yang seronok sangat ni? Sebab bila Nabi ajar ayat ni kepada mereka, bersama dengan sulit itu Allah siapkan kesenangan, kemudahan. Jadi mereka tak tengok yang sekarang ni, mereka tengok yang ke depan. Bukankah cara Quran mengajar ni itu begini, uh, uh, kita berpuasa, kita tahan lapar, kita dahaga dan sebagainya. Tapi apa yang Allah janjikan kepada orang-orang yang diterima puasanya. So semua begitu. Amy, Ustazah nak cerita ni TV atau Amy, tapi kena cerita juga. Yeah. Boleh tak Amy? Cerita Ceritanya sebab buat Ustazah berfikir macam ni. Ada orang kata Ustazah, sebenarnya kita ada masalah-masalah besar ni macam kita tahan nak buang air besar tu lah ya. Dia, bahasa dia lagi dahsyat Amy. Kenapa pula macam tahan nak buang air besar? Uh, cakap dia. Sebab kita dah tak tahan sakit perut sangat. RNR jauh lagi dalam perjalanan Ustazah. Sekali kita dah jumpa tandas tu keluar lega sekali. Eh kenapa macam tu? Begitulah sebenarnya kita ada masalah yang berat, yang besar. Bila kita dah lepaskan tu, Masya Allah nikmatnya luar biasa inkopia eh, betul tapi sebenarnya emi eh, nak ceritanya bebanan yang dilalui oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tiada tolok bandingnya. Hak tadi tu benda remeh, benda kecil orang bekerja semua orang melalui Tapi nak cakap, betul lah akhirnya nanti bila dah kita lepaskan surah Uh, ayat seribu dinar yang Allah janjikan Allah jamin akan tunjukkan jalan keluar kita dok meronta-ronta kenapa tak ada jalan keluar sebab belum tiba waktunya lagi masya Allah kita pun macam dah nak tua sangat kademi yang kita lalui daripada zaman kita sekolah sampai lah kita nak cari calon suami abak kata Emi tadi anak sulung begitu sampai sekarang ni dah berorang-orang dah Emi dapat Maknanya nak cerita kita mampu Betul. sebab Allah sentiasa mengiringi kita kerana Allah yang nak kita hidup tapi kita sepertinya macam dah aku dah putus asa dah dengan kehidupan ni itu dosa tapi setakat kita rasa ya Allah kan bagi aku kekuatan macam hampir berputus asa itu biasa sebagai manusia tapi tolong berdiri di atas dunia minda kita dah sampai ke akhirat inna ma'al usri aku tengah sulit ni kan aku yakin satu hari nanti Allah akan berikan kesenangan indahnya bila orang faham Quran indahnya bila orang menepis segala bisikan syaitan gejolak nafsu aku punya Allah yang menjanjikan begitu kepada kuwallahu alam. Ini begitu serius mendengar uh, ...penangan ustazah tapi teringat juga masa zaman remaja dulu ada satu pepatah ni ...berkait dengan ustazah punya tadi uh, pepatah tadi kan cinta ibarat kentut nak ditahan tak tertahan nak dilepas terasa malu. Eh hey, ya apalah apa peribahasa masa kecil-kecil dulu kan. Betul. Ha terus kan. Tapi jelang. tetap ada pelajarannya. Uh, ya yeah, itu. Jadi okay, bila kita masuk balik kepada uh, perbincangan kita berkenaan dengan surah asy-syar insya-Allah pasti ada jalan. Para penonton, banyak kali ada juga dalam ayat lain yang Allah telah tunjukkan kepada kita, al-usri ma'a Allah dan sebagainya insya-Allah. Dan bila dalam ayat ni inna ma'al usri yusra, di sebalik setiap kepayahan itu pasti ada kemudahan. Dan ini juga bila kita tengok yeah. al-usri yusra, yusra ni dia lebih banyak. banyak yeah. maknanya banyak-banyak sebenarnya kesenangan kemudahan yang Allah berikan kadang-kadang barangkali kita kan bila tengok ada anak bila ada baru-baru ni kisah kan yang seorang anak yang ahli keluarga dia semua meninggal kan dan tinggal adik itu a accident uh, kata berita malam tadi ha ya Allah ya tuhan kan mm -hmm. jadi bila kita tengok macam sedih tapi percayalah inna yeah. ma'al usra barangkali insyaAllah adik itu akan tumbuh membesar menjadi anak yang hebat yang telah diuji oleh Allah Subhanahuwataala jadi Kadang-kadang bila kita rasa tak apalah, susah sikit. InsyaAllah kita akan boleh, insyaAllah kita akan boleh. Inilah yang dikatakan Allah bisa tegal biasa. Bagaimana Usazah kita nak menjadikan, kita nak melihat satu kesulitan itu sulit, tunggulah, tenang pasti akan datang. Bagaimana kita nak memahamkan diri kita bahawa setiap kesulitan itu, selepas hujan lebat, pasti ada pelangi. Para penonton, kita berehat seketika, kembali selepas ini. Iaitu orang-orang yang beriman dan tenang tenteram hati mereka dengan zikrullah Ketahuilah dengan zikrullah itu tenang tenteramlah hati manusia Orang-orang yang beriman dan beramal soleh Beroleh kebahagiaan yang amat mengembirakan Dan tempat kembali yang sebaik-baiknya Surah Ar-Rat ayat 28 dan 29. Para penonton, inna ma'al usir yusra, di setiap, sebalik daripada setiap kesusahan itu, pasti ada kesenangan. Jadi, Ustaz, macam mana kita nak sentiasa ingatkan diri kita? Ini adalah satu ayat motivasi yang terbaik dalam apa jua kesulitan yang kita hadapi sebab tu Amy, uh, a nak respon macam ni dulu. Apa uh, apapun kita didatangi kaunselor yang hebat, kawan-kawan yang hebat, tempat kita menumpang bahu mereka untuk menangis, jiran tetangga yang baik. Macam mana pun orang didatangkan pada diri kita untuk membantu kita keluar daripada satu-satu ujian masalah tu kalau kita tak kuat dia tak akan membantu apa-apa so kita tak didatangi suami tak membantu kadang, -kadang orang mengadu macam tu pada saudara jiran saya pun tak membantu Saza saya pergi surau pun orang dengan geng-geng dia saja saya tak ada siapa nak tolong saya nak layan saya Sebenarnya atas dirimu. Sebab tu diri itulah kena dekat dengan Al-Quran yang kita jadikan manual book kehidupan kita. Kita rasa macam resah, galau, cari. Rujuk dalam Al-Quran. Amy berulang-ulang daripada tadi baca Inna ma'al usri yusra. Paling Uzzah risau, minta maaf di akhir zaman ni banyak wanita-wanita Uzzah jumpa. Macam rapuh sangat. Ada master, degree, PhD dalam pendidikan kan. Kau mampu untuk menghafal term itu, term ini menjadi manusia yang hebat. Tapi kau tak boleh faham dalam minda bersama sulitnya Allah siapkan kesenangan. Kenapa payah sangat? begitulah kadang-kadang bila Ustazah jumpa. Sebab Ustazah nak nasihat awak ni profesor kot. Ustazah nak nasihat awak ni doktor kot. Kadang-kadang sampai macam tu. Tapi Allah jamin. Kalau doktor jamin uh, uh, lagi 4 bulan dia nak hidup. Eh, bukan doktor yang pegang nyawaku. Boleh makan ubat sebagainya ikhtiar tapi jangan sedih melampau atas kita yang nak semangat kak, kak akan hidup lagi 4 bulan doktor kata tak semestinya betul tapi Allah nak kita setiap kali ada nyawa diberi kehidupan teruskan dengan kebaikan hari ni kita sulit besok lusa mungkin hujan lebat boleh cerah kembali malam yang kita takut dengan kegelapan besok Allah bagi matahari kepada kita semua ni adalah keindahan yang Allah jamin bukan atas kita tapi kadang-kadang kan -kadang, kadang -kadang, orang lelaki kadang-kadang kita abang ni nampak selamba je kau uh, कितनी uh, barang semua naik ni harga uh, kita pun dah tak cukup duit tak apalah yang tahulah allah nak bagi rezeki jana kita pula yang kejap kerja tu kerja ni akhirnya semua terlepas ingat Allah kalau dia nak bagi cukup kerana berkat yang kita dapat tergantung kepada yakin kita kepada Allah juga. Jadi bila kita tahu pasti ada jalan keluar, kita kena kuat mencari ahli tuju kita. Jangan pernah tinggalkan Al-Quran, jangan bersandar selain kepada Allah. Wallahu a'lam. Kak Sri mendapat satu poin. Hmm. Bila Allah kata ada jalan keluar, hmm. bukan tak, tak payah buat apa-apa mm -hmm. Tapi kita perlulah Berbuat sesuatu Untuk kita mendapatkan mm -hmm. Jalan keluar itu Dan Zaza Bila ini patah balikkan Kepada ayat yang ketiga Alladhi anqad zahrak bila Allah kata yang memberatkan belakangmu wa rafa'na laka dan kami tinggikan bagimu sebutan namamu maknanya Allah akan mengangkat darjat mengangkat darjat Rasulullah SAW alaihi wasallam meninggikan darjat menyertakan namanya dengan nama Allah dan kalimah syahadah menjadikan ketaatan kepada nabi termasuk dalam ketaatan kepada Allah maka kita bila kita follow bila kita ikut Allah juga akan meningkatkan darjat kita dan seterusnya ustaz bila kita tengok eh ayat yang selepas pada fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab maka apabila engkau telah selesai suatu urusan tetaplah bekerja untuk urusan yang lain para penonton yang saya kasihi malam-malam ini sebahagian mufassir menafsirkan apabila engkau Muhammad telah selesai berdakwah maka beribadahlah kepada Allah apabila engkau telah selesai melaksanakan urusan dunia maka kerjakanlah urusan akhirat dan ada lagi yang mengatakan apabila telah solat maka berdoalah. Jadi ustazah bila kita fahami setiap baik dalam al-Quran ini dia pastinya akan membekas dalam diri kita. Jadi pada malam ini bermula pada malam ini kita cuba untuk menjadikan surah al-Syah ni alam nasyah ni sebagai salah satu ayat yang memujuk kita, yang memotivasi kita. Bukan Amy Sofia, barangkali bukan Amy Sofia yang nak memotivasi, bukan juga ustazah tetapi ayat-ayat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mohon daripada ustazah sedikit

pesanan. Baik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Yang berjanji ini adalah Allah yang tak mungkir janji selama-lamanya Kalau tidak di dunia, pasti Allah akan tunaikan janjinya Untuk kehidupan yang selama-lamanya di akhirat Ada ramai orang rasa tak kuat, tak mampu nak buat Tetapi bila dia yakin Allah beri kepadaku sebab Allah tahu aku mampu Lalui saja kehidupan ini makin dekat dengan Allah Habis satu kerja, satu kerja Dia sibukkan diri dia, tak biarkan dirinya dalam kerja kekosongan. Subhanallah akhirnya orang tanya Masalah dah settle ke belum? Lupa dah Ustazah masalah tu sebab kita sibuk dengan benda lain. Masya Allah rupanya Allah bagi hikmah yang sangat besar di situ. Maka pada malam ini muslimin muslimat dirahmati Allah insya Allah kita tutup malam kita kita bermuhasabah seketika sambil kita memaafkan semua orang kita beri peluang kepada diri kita yang Allah sedang tinggikan darjat dengan ujian yang kita reda menempuhnya insya Allah kita minta wahai Allah ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah engkau tenangkan jiwa kami lapangkan dada kami kabulkan segala doa dan permintaan kami ya Allah sesungguhnya kami ini hamba-Mu yang lemah tak mampu berbuat apa-apa tidak mengetahui apa yang akan berlaku untuk masa depan kami ya Allah maka kami serahkan setinggi-tingginya penyerahan kepada Engkau yang Maha mengetahui lindungi kami daripada segala kemudaratan daripada perkara-perkara yang tidak kami ingini ya Allah bahagia yang kami cari di dunia andai tertangguh beri kekuatan beri kesabaran Berikan kami kesabaran ini berbuah hasilnya ketika kami berehat-rehat di akhirat kelak. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Para penonton, suka saya ingin kongsikan meskipun ujian kehidupan bermaharaja rela, hati pula berkeinginan untuk lari keluar daripadanya serta berusaha menghilangkan kesulitan dalam kekuatan pemikiran dan akal yang sihat serta bertekad dengan rasa pasrah kepada Tuhannya. Maka tidak diragukan lagi bahawa jiwa ini seperti akan dikeluarkan daripada kesulitan dengan jiwa kemenangan. Walaupun besar kesulitan, bencana dan ujian yang menghalang. Tafsir Al Maraghi rujukan yang ke-15. Para penonton, kita sudahi waalaikumsalam pada malam ini dengan semoga kita beroleh ketenangan, kelapangan dada, kebesaran hati untuk kita maafkan diri dan juga maafkan semua. Terima kasih kita ucapkan kepada Al-Fadhil Lauza Zayana, dan kepada anda para penonton TV Al Hijrah, saya tinggalkan anda dengan penuh kasih sayang. Semoga kita akan bertemu jika tidak di dunia, di akhirat kelak insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. belum mata teline di